Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tiga individu ditahan reman 7 hari bagi membantu siasatan berhubung kontroversi pembelian aset di Australia. Suspek terbabit ialah bekas pengerusi dan ketua pegawai eksekutif Marak Incorporated Sdn Bhd, masing-masing bergelar Datuk serta seorang pengarah syarikat berusia 42 tahun. Sementara itu, satu sindiket dadah antarabangsa menggunakan taktik sumbat dadah syabu di dalam penyesuai saluran komputer atau adapter dan cartridge mesin cetak sebelum diseludup ke negara ini. Susulan itu, polis membuat serbuan dan merampas 4.8 kilogram dadah syabu dianggarkan bernilai RM1 juta. Saksikan semuanya dalam kalender jenayah edisi 26 Mac 2016. Dalam tempoh 2 jam, dia mampu memperoleh RM60 hasil mengemis di hadapan pintu bank. Dengan wang itu sebahagiannya digunakan untuk membeli bekalan dadah. Wang hasil mengemis itu juga digunakan untuk membayar sewa hotel bajet yang disewa secara bulanan sebanyak RM350 sebulan. Itu kata penagih dadah yang ditahan dalam operasi khas dijalankan agensi anti dadah kebangsaan AADK. Penganggur dijatuhi hukuman penjara 12 bulan oleh Mahkamah Majistret Jitra selepas mengaku bersalah kerana memiliki rokok tidak sah bernilai lebih RM6,000 pada Januari tahun lalu. Tertuduh Gotek Bank 42 tahun membuat pengakuan itu selepas kertas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Majistret Muhammad Khairul Hafizuddin Ramli. Dia didakwa memiliki 412 karton rokok seludup pelbagai jenama di dalam kereta di lebuh raya utara selatan arah utara berhampiran Bukit Kayu Hitam. Bagi kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967 yang memperuntukkan hukuman denda tidak kurang 10 kali ganda nilai barang dan tidak melebihi 20 kali ganda nilai barang atau penjara tidak melebihi 3 tahun. Lima lelaki termasuk seorang warga Bangladesh dicekup selepas melarikan seorang wanita Kemboja di hadapan sebuah kedai Serbaneka petang Selasa. Tangkapan membabitkan empat lelaki Cina tempatan dan seorang lelaki Bangladesh bersama kenderaan jenis Nissan X-Trail serta Proton Persona dan wanita yang dilarikan turut berjaya diselamatkan. Siasatan lanjut masih dijalankan namun difahamkan mangsa mungkin melarikan diri daripada agensi tempat suspek bekerja. Dalam kejadian jam 7.28 petang itu, mangsa yang bekerja sebagai pembantu kedai ditangkap kumpulan lelaki berusia antara 21 hingga 49 tahun yang menaiki dua kenderaan ketika ingin membeli barangan di premis berkenaan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Daerah Maritim Klang merampas karton rokok putih bernilai RM160,000 yang cuba diseludup masuk ke negara ini di muara sungai Air Hitam, Kuala Langat. Rokok seludup itu dirampas daripada dua bot pancung pada 2.10 pagi ketika rondaan penguatkuasaan dijalankan. Bot pancung itu terkandas di muara sungai berkenaan kerana air laut cetek. Bagaimanapun, tekong bot pancung berkenaan sempat melarikan diri ke kawasan hutan berhampiran. Syabu dianggarkan bernilai RM1 juta dirampas daripada lelaki warga Nigeria dan Ghana dalam dua serbuan berasingan oleh pasukan khas taktikal perisikan narkotik Sting Bukit Aman di Negeri Sembilan dan Selangor pada Selasa dan Khamis lalu. Dua lelaki berkenaan menyembunyikan syabu itu di dalam komputer PC adapter. Turut dirampas kereta Produa Myvi yang digunakan untuk membawa dadah berkenaan. Baiklah, sekian sahaja kalender jenayah minggu ini. Jika anda mahukan lebih banyak berita-berita menarik dan terkini, apa kata ikuti kami di laman web Harian Metro di hmetro.com.my dan saluran YouTube kami. Selain itu, ikuti kami di platform laman sosial seperti di Facebook, Twitter, Instagram dan aplikasi News Channel serta HM Mobile. Sekian sahaja, jumpa lagi minggu hadapan. Salam hormat dan Assalamualaikum.